Insan yang tak ada dosa istighfar sehari 100. Kita yang bergelumang dengan dosa, dosa sombong, dosa ujub, dosa riak, dosa degil. Saya tak degil, Ustaz. Kita orang degil, tuan-tuan. Kita degil, orang yang degil, orang yang sombong. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Degil lah, tuan-tuan. Allah sampai tujuk kita untuk bangun malam. Setiap minggu imam baca, tuan-tuan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan ketentuan yang baik daripada Allah, dengan takdir yang baik daripada Allah dan kurnia yang baik daripada Allah. Kita dapat melaksanakan kebaikan dan ketaatan di atas pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak mungkin dapat buat baik jika mana kita tidak dipilih oleh Allah. Kita tidak mungkin dapat meninggalkan akan kejahatan dan kemaksiatan jika mana kita tidak memperolehi hidayah Allah. Justru itu jangan kita lupa tentang tarbiyah daripada Allah dalam surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan dikau ya Allah kami meletakkan pengabdian dan akan dikau kami minta tolong. Kita melaksanakan kebaikan bukan sebab kita tahu. Tahu kita belum tentu kita boleh buat baik. Dan tahu yang ada pada kita belum tentu kita boleh meninggalkan kejahatan. Jika kita ukur daripada tahu kita sendiri, banyak perkara kebaikan yang kita tahu tetapi kita tak mampu melaksanakan kebaikan tersebut. Jika tahu ini boleh melakukan kebaikan, banyak perkara kebaikan yang masih kita belum laksanakan. Jika tahu ini boleh meninggalkan kejahatan, banyak kejahatan yang masih kita teruskan sehingga saat ini. Sebab itu ilmu ini adalah alat. Yang memberi taufik adalah Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga tuan-tuan, saya dan tuan-tuan hadir pada malam ini adalah kurniaan hidup daripada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini saya dan tuan-tuan hidup bukan kemahuan saya dan tuan-tuan. Tetapi saya dan tuan-tuan hidup adalah kemahuan daripada Allah dan kehendak daripada Allah. Bukan sebab kita mahu hidup, tetapi Allah mahukan kita hidup. Maka kita jangan lupa apa yang telah dinyatakan oleh Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maka nikmat hidup yang kita dapat hari ini, apakah yang kita laksanakan dan apa yang kita buat? Kerana perkara ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hidup yang Allah berikan kepada kita, yakni umur yang Allah berikan kepada kita, apa yang kita buat? Ada orang yang Allah berikan umur kepada mereka 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun dan 70 tahun. Bukan pemberian yang saja-saja, tuan-tuan. Bukan pemberian yang percuma. Tetapi pemberian itu adalah sebagai satu amanah daripada Allah. Dan Allah akan tanya umur kita. Seperti mana dalam surah At-Takatsur, summa latus'alunna yawma izin 'anil na'im. Setiap nikmat
yang Allah berikan kepada kita akan ditanya oleh Allah secara detail. Satu persatu ditanya tanpa ada satu perkara pun yang akan ditinggalkan di dalam persoalan tersebut. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada malam ini saya datang bukan saya nak mengajar tuan-tuan. Sebab saya bukan orang alim. Tuan-tuan lebih alim daripada saya kerana tuan-tuan mengaji sebulan hampir 30 kali. Saya bukan orang alim. Saya datang ke masjid tuan-tuan ini atas dasar untuk saya menghubungkan silaturahmi. Dan mudah-mudahan dengan kita berkenal-kenalan di antara saudara Islam kita yang lain, kita beroleh syafa'atul muslimin, syafaat daripada orang Islam, seperti mana yang disebut oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan pertemuan kita ini termasuk dalam golongan yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yauma la zilla illa zillu. Besok di yaumul mahsyar tidak ada naungan melainkan naungan arasy Allah. Antara orang yang dapat naungan arasy Allah adalah mereka yang bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Kehidupan dalam dunia ini tuan-tuan sekejap. Kalau kita tengok, setahun dah macam sebulan. Sekarang dah bulan hampir masuk bulan 10, tuan-tuan. 2 bulan lagi kita akan bertukar kepada tahun 2023. Kalau kita fikirkan apa yang aku buat dalam setahun ini. Kalau kita fikirkan balik, apakah amal kebaikan yang aku buat dalam setahun ini. Perkara yang berlaku ini dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila hampirnya qiyamah, pada ketika itu Rasulullah kata setahun bagaikan sebulan. Sebulan bagaikan seminggu. Seminggu bagaikan sehari. Dan sehari bagaikan percikan api. Kita lihat perkara ini berlaku. Sebab itu, jika umur dan masa yang Allah berikan kepada kita, kita tidak boleh bertambah baik. Kalau sekadar kita nak menikmati akan nikmat hidup ini, yang tidak ada sudahnya. Allah ini terlalu baik kepada kita. Allah tidak hancurkan terus dunia ini. Sayangnya Allah kepada kita, sebelum dihancurkan dunia ini, Dia berikan tanda-tanda supaya kita bersedia. Tetapi tanda-tanda yang Allah berikan kepada kita tidak memberi apa-apa impak di dalam iman kita dan di dalam kerohanian kita. Walaupun apa yang Allah tunjukkan kepada kita berkenaan dengan tanda-tanda akhir zaman langsung tidak memberi kesan dalam hidup kita. Walaupun apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara tanda akhir zaman, padang pasir yang kering kontang mula subur, mula hijau, kata Nabi. Apa yang berlaku di Dubai, apa yang berlaku di Saudi sekarang. Walaupun perkara itu berlaku, kita tetap malas untuk semayang sunat ba'diyah maghrib. Walaupun perkara itu ditunjukkan oleh Allah, dizahirkan oleh Allah, kita malas lagi nak semayang sunat ba'diyah isya. Walaupun perkara itu ditunjukkan oleh Allah, kita masih gagal untuk bangun malam istiqamah. Walaupun Allah nyatakan dalam Al-Quran, fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Lalu kita bertanya, apa guna aku hidup jika aku tidak boleh berbuat baik kepada Allah? Ingat tuan-tuan, ulama nyatakan kepada kita ada 4 peragut di dalam diri kita yang akan berlaku pada diri kita. Yang pertama, kata ulama, iaitu malaikatul maut yang akan meragut nyawa kita. Suka tak suka dia akan meragut nyawa kita. Bila dia ragut, dia tidak akan bagi warning dan dia tidak akan bagi notis untuk cabut nyawa kita.
Sebab itu, apa yang Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kita tentang orang yang bijak. Orang bijak ini tuan-tuan bukan orang yang ada ilmu, kata Nabi. Orang bijak ini bukan orang yang ukurannya kitabnya banyak. Tetapi orang bijak ini, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang bijak, kata Nabi, orang yang sentiasa lawan hawa nafsunya. Nafsu dia yang tak sedar. Tuan-tuan, Allah sebut dalam Al-Quran, "Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada hari itu, kata Allah, la yanfa', tidak ada manfaat harta dan anak bina, illa, melainkan orang yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera, hati yang tenang, kata Allah, yaitu golongan, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Kita dah duduk belum mutmainnah? Kenapa kita tak resah? Kenapa kita tak gelisah? Allah janjikan kepada kita orang yang selamat, orang yang duduk pada tempat mutmainnah itu. Apa mujahadah kita? Apa kesungguhan kita? Yang mana Allah nyatakan kepada kita, inna nafsa la ammaratu bisu. Nafsu amarah itu nafsu jahat. Sampai sekarang tuan-tuan, sifat-sifat nafsu amarah kita tak boleh buang. Tuan-tuan, kalau tak boleh buang sifat amarah, tempat kita dalam neraka Allah. Saya semayang, Ustaz. Betul? Dalam salat kita masih sombong lagi. Saya puasa, Ustaz. Tuan-tuan, ada hadis Nabi kata orang yang berpuasa hanya dapat lapar dan dahaga. Saya salat, Ustaz. Dalam Al-Quran Allah sebut, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Orang yang semayang dapat cegah fahsyat dan munkar. Bermakna, makin kita semayang, kita makin jadi orang soleh. Baik ke kita, tuan-tuan, pemarah kita tak boleh buang lagi. Kadang-kadang kita maki orang, tuan-tuan. Saya tak maki dengan mulut, Ustaz. Saya maki dengan jari-jari saya. Kenapa kita tidak bermujahadah naikkan daripada amarah kepada nafsu yang seterusnya? Lawamah, mulhimmah, terus kepada mutmainnah. Apa mujahadah kita? Apakah kita tak pernah resah dengan kedudukan kita? Benar. Kita salat 5 waktu sehari semalam. Memang kita orang hebat. Kita puasa daripada 1 hingga 10 Muharram. Kita orang hebat. Kita puasa 1 Zulhijjah sehingga 9. Tetapi mengumpat kita tak boleh tinggal sampai sekarang. Walaupun yang ancam kita itu Rasulullah. Bulan Maulid hampir, tuan-tuan. Dalam pada kita berselawat, kita tentang Rasul secara terang-terangan. Apa yang Rasulullah perintahkan kepada kita, kita lawan secara terang-terangan. Kita lawan dan terus lawan. Kesombongan yang ada pada kita. Dulu masa kita bodoh, kita tak berani membodohkan orang lain. Tetapi ketika Allah mengkurniakan kepada kita sedikit daripada ilmu, kita mula lihat bodoh orang lain. Ilmu ini tak salah. Tetapi yang salah apabila kita mula berasa sombong dengan anugerah daripada Allah. Kaya tak salah. Tetapi ketika kita miskin dulu, kita tak berani memiskinkan orang lain dan menghina orang lain. Tetapi setelah Allah kurniakan kepada kita sedikit daripada harta, tak banyak pun, tuan-tuan, harta yang ada pada kita. Ketika itu kita mula memiskinkan orang lain. Rasa sombong dalam diri kita ini semakin kuat, bersarang dan terus bersarang. Sebab itu, tuan-tuan,
Apakah ilmu yang ada pada kita ini termasuk dalam golongan yang disebut oleh Rasulullah SAW apabila mati anak Adam putus segala amalannya melainkan 3 perkara. Salah satu yang disebut oleh Nabi ilmu yang manfaat, yang dimanfaatkan. Sebab itu Rasulullah SAW jelaskan kepada kita al-ilmu ilman. Ilmu itu ada 2. Satu, dia beramal dengan ilmunya. Yang kedua, dia hanya melalui pada lidahnya. Dan golongan ini akan dilaknat dan didakwa oleh Allah Subhanahu wa taala di yaumul mahsyar. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang kita takutkan? Nikmat yang kita dapat bukan satu rahmat, tetapi istidraj daripada Allah. Ilmu yang kita dapat bukan satu rahmat, tetapi menjadi istidraj daripada Allah Subhanahu wa taala. Makin kita ada ilmu, makin kita jauh dengan Allah. Makin kita dapat nikmat, kita makin jauh dengan Allah. Kenapa? Kalau kita lihat berkenaan dengan ilmu, istidraj ini tuan-tuan, Allah naikkan derajat kita. Daripada bodoh kepada pandai, daripada miskin kepada kaya, daripada tak ada apa-apa, diberikan kita kurnia nikmat. Setelah Allah angkat darjat kita, ketika itu kita mula jauh dengan Allah. Ini yang paling kita takut. Bagaimana ilmu ini boleh jauh dengan Allah? Tuan-tuan, Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, dia tinggalkan pesan kepada kita. Ilmu yang manfaat ini, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, semakin ia dikurniakan ilmu, semakin bertambah takutnya dengan Allah. Lalu kita tanya diri kita, selama ini apa yang aku takutkan? Kita tak berhenti kata orang sampai sekarang. Pernah tak kita takut, tuan-tuan? Kita tak berhenti fitnah orang sampai sekarang. Pernah tak kita rasa takut dengan Allah? Kita masih lagi tidak boleh bangun malam. Gagal, dan terus gagal. Takut tak kita kepada Allah? Besok kalau aku balik, apa yang boleh aku bawa dan aku tunjukkan kepada Allah untuk aku bahagia di yaumul akhirah? Apa yang Nabi sebut berlaku, tuan-tuan. Nabi kata besok akhir zaman, la yatruku minal Islam illa ismuhu, wa la yatruku minal Quran illa rasmuhu. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan, berapa lama kita tidak memegang Mushaful Quran? Tuan-tuan tanya diri tuan-tuan, saya tanya diri saya. Apa yang disebut oleh Nabi berlaku. Nabi kata tidak tinggal daripada Quran, cuma resamnya sahaja. Maka sebab itu, apabila ilmu yang ada pada kita tidak boleh menjadikan kita takut kepada Allah, maka Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala jelaskan kepada kita, la yanfa'. Ilmu itu tak manfaat. Sebab itu ada doa daripada Nabi, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, aku berlindung daripada ilmu yang tidak ada manfaat. Kedua, apa kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala? Semakin bertambah ilmunya, semakin ia melihat akan aib dirinya. Ketika ilmunya bertambah, bukan untuk suluh orang, tuan-tuan, tapi suluh diri kita. Kita yang dah umur 50 tahun, 60 tahun, kita tidak mampu bersungguh-sungguh untuk akhirat. Walaupun zaman ini telah mula menuju kepada zaman yang akhir. Tetapi kita bersungguh-sungguh dengan dunia, tuan-tuan. Betul kata Nabi, sampai akhir zaman, umat aku akan diuji oleh Allah dengan ujian kemudahan, ujian kemewahan. Benar, tuan-tuan? Apa yang berlaku sekarang? Ketika itu, tuan-tuan, kita lupa dengan Allah. Dengan mudahnya urusan kita sekarang, tuan-tuan.
Orang mula lupa dengan Allah, mula lupa dengan Allah, mula lupa dengan Allah. Tuan-tuan, ketika saat kita lupa dan terus lupa, tiba-tiba pada ketika itu zahirnya Dajjal. Apa persiapan kita? Apa persiapan kita? Kita sampai sekarang gagal untuk melengkapkan sembahyang sunat rawatib, qabliyah dan ba'diyah. Sampai sekarang kita gagal untuk sembahyang witir setiap malam. Sampai sekarang kita gagal untuk bangun malam. Sampai sekarang kita gagal dan terus gagal. Tetapi umur kita terus berjalan sampai kepada titik akhirnya. Sebab itu Nabi kata orang bijak ini adalah orang yang dana nafsahu, man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti, dan dia sentiasa beramal bagi barang selepas kematiannya. Orang bijak, dia bukan beramal untuk hidup, tuan-tuan. Sebab apa? Peragut yang kedua, kata ulama, harta kita akan diragut oleh ahli waris kita. Masa hidup ini kita peluk harta kita. Kita peluk harta kita. Kita sayang harta kita. Sayang terus, peluk terus. Walaupun Nabi bagi tahu kepada kita, sebanyak mana kasih kita dengan dunia, sekuat itulah sakitnya mati. Lagi kuat kita peluk dunia ini, lagi kuat kita sayang dunia ini, lagi kuat sakitnya mati. Kenapa kita tak nak jadi orang bijak? Gunakan harta kita untuk masuk syurga. Allah kurniakan kepada kita masing-masing dengan perkara yang berbeza. Sebab itu hadis tentang apabila matinya anak Adam terputus segala amal, ada 3 pilihan yang diberikan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, sedekah jariah. Itu kalau orang ada harta, tuan-tuan. Tak semua orang ada harta. Ada peluang satu lagi, Nabi kata, ilmu yang manfaat dimanfaatkan. Dan tak semua orang ada ilmu, tuan-tuan. Dan tak semua orang yang diberikan ilmu dan ilmu itu manfaat atasnya. Sekarang ini, zaman orang kaya ilmu, tapi miskin budaya ilmu. Zaman ini, zaman kaya ilmu, tetapi miskin budaya ilmu. Ketiga, kalau harta pun tak ada, ilmu pun tak ada satu pilihan lagi. Sebab itu, rahmat Allah ni luas. Kalau engkau ada anak, jadikan anak engkau anak yang saleh. Kalau 3 ini tidak ada dalam diri kita, cilakalah kita, tuan-tuan. Kita ada harta, kita tak boleh nak buat sedekah jariah. Sayang, peluk. Padahal kematian terlalu hampir kepada kita. Ilmu yang ada pada kita langsung tidak boleh memberi manfaat atas diri kita, cuma sebagai hujah. Jadi hujah dan terus menjadi hujah. Kita ada anak-anak tak boleh tolong kita. Anak-anak kita tidak menjadi anak yang saleh, anak-anak yang memberi masalah kepada kita. Kalau kita mati, siapa nak tolong kita? Sembahyang sunat malas, bangun malam malas, baca Quran malas, berzikir malas, istighfar malas. Ada tak kita istighfar hari ini melebihi istighfar Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sayyidina Rasul pesan kepada kita, aku setiap hari minta ampun dengan Allah 100 kali, kata Nabi. Nabi, siapa yang berani di dalam masjid ini menyatakan Rasulullah ini pernah buat dosa dan ada dosa? Tak siapa berani kata Nabi ada dosa. Tuan-tuan tak malu ke dengan Rasulullah? Ini
Insan yang tak ada dosa, istighfar sehari 100. Kita yang bergelumang dengan dosa. Dosa sombong, dosa ujub, dosa riak, dosa degil. Saya tak degil, Ustaz. Kita orang degil, tuan-tuan. Kita degil, orang yang degil, orang yang sombong. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Degil lah, tuan-tuan. Allah sampai tujuk kita untuk bangun malam. Setiap minggu, imam baca, tuan-tuan. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Ada rahsia yang disimpan, yang orang tak tahu. Orang buat aja Allah bagi. Orang buat saja yang Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan kepada mereka. Walaupun Allah tawarkan sampai macam tu, kita tetap degil dan terus degil. Apa alasan kita, tuan-tuan? Kita nak cakap lemah iman. 30 tahun yang dulu pun kita kata lemah iman. Kita nak tipu siapa, tuan-tuan? 30 tahun yang dulu, alasan kita alasan yang sama. Tuan-tuan, apakah alasan itu akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Saya lemah iman. 30 tahun dulu lemah iman. 20 tahun yang dulu pun lemah iman. Apakah alasan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Tuan-tuan, Allah akan tanya kita, tuan-tuan. Dan tetap kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingat, sebab itu apabila perkara yang Allah kurniakan kepada kita tidak boleh membuatkan kita menjadi dekat dengan Allah, berhati-hati. Kerana dia akan memberi kesan dan mengakibatkan kepada kita beberapa perkara. Apa kata ulama? Pertama, kata ulama Ibn Qayyim Al-Jawzi, dia menjelaskan kepada kita. Kita jangan degil sangat, tuan-tuan. Takut kita masuk dalam golongan ini. Pertama, katanya, kita sibuk dengan nikmat, tetapi kita tak mensyukuri nikmat. Tuan-tuan, kita tak berhenti minta nikmat Allah. Tuan-tuan, kita ni orang tak malu tau. Tahu tak orang tak malu? Bila kita sakit, kita minta dengan Allah. Ya Allah, sihatkan aku. Sihatkanlah aku. Sihatkanlah aku. Tuan-tuan, Allah bagi sihat kita buat apa? Masa Allah bagi sihat kita buat apa? Kita tak mampu baca Quran dengan sihat ni. Masa kita susah, ingat tuan-tuan, 2 tahun kita, tuan-tuan. Ada yang bisnesnya jatuh. Ada yang itu, ini, pekerjaannya hilang. Tuan-tuan, lupa ke 2 tahun yang lalu? Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Sekarang dah senang. Mana Ya Allah kita tu mana? Lupa ke? Allah tunjukkan kepada kita, kita tak mampu buat apa-apa sekalipun. Masa tu kita tadah tangan, Ya Allah, Ya Allah. Tak ada seorang pun bergaduh masa tu, tuan-tuan. Masa bala itu turun, orang ni sedekah, orang ni sedekah, orang ni sedekah, orang ni sana, orang ni tolong sana, tolong sini. Bila Allah angkat bala itu, kita mula bercakap sesama sendiri. Kata orang itu, umpat orang ini, buat jahat dengan orang, zalim orang. Seolah-olah apa yang berlaku kepada kita, yang Allah tunjukkan kepada kita, tidak memberi apa-apa kesan di dalam hati dan iman kita.
Tuan-tuan, nikmat yang ada pada kita jangan sampai kita kufur. Ada mata, ada telinga, ada lidah, percuma ya tuan-tuan. Tapi kita guna lidah kita bersembang hal dunia, tak habis-habis sampai sekarang. Saya tanya diri saya tanya tuan-tuan, dari bangun tidur sampai sekarang, mulut kita guna untuk apa? Berapa banyak kita sebut nama Allah, tuan-tuan? Saya, berapa banyak saya sebut nama Allah? Berapa banyak mulut saya bercakap dengan percakapan urusan dunia yang tak habis-habis, yang saya ulang-ulang 50 tahun. Sebab itu, Allah bagi tahu kita siap-siap dalam Al-Quran. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Jangan lupa, dalam dunia ni kita boleh balas. Kenapa ni? Aku macam ni, macam ni, macam ni. Di sana tidak ada peluang untuk kita membalas persoalan yang disoal oleh Allah. Tapi ingat, tangan ni besok akan cakap dengan Allah, kaki akan cakap dengan Allah, mata akan bercakap dengan Allah, telinga akan bercakap dengan Allah. Dunia semua orang lepas, tuan-tuan, jangan risau. Sampai Allah ingatkan kita setiap minggu. Fadhuku bima nasitum liqa'a yawmikum hadha. Kau lupa ke? Sebenarnya kau lupa akan berlakunya pertemuan ini. Pertemuan apa, tuan-tuan? Saya, tuan-tuan, besok akan dikumpul di padang mahsyar, akan bertemu dengan Allah. Jangan lupa, tuan-tuan. Kaya mana pun, jangan miskin di sana. Alim mana pun, jangan jadi orang bodoh di sana. Mulia macam mana pun di dalam dunia, jangan kita bangsat di sana. Dalam dunia kita ada rumah, 3-4 biji rumah sewa. Pasti ke kita dah ada rumah dekat jannah Allah? Dalam dunia kita ada harta, duit kita banyak, tanah kita banyak. Dah pasti ke kita ada harta dekat akhirat? Kita dah ada tanah dekat akhirat? Allah bagi tahu kita semua, tuan-tuan. Allah bagi tahu kita apa yang akan berlaku besok. Kita kalau macam ni terus, takut kita duduk pada tempat yang Allah dah sebut dalam Quran. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Orang yang buat salah dengan Allah tak nak taubat. Tak nak taubat, degil juga. Apa berlaku? Nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Besok dia benamkan mukanya di hadapan Allah, dia tak nak angkat. Kenapa dia tak nak angkat? Sebab dia malu dengan Allah. Malunya aku ya Allah. Malunya aku ya Allah. Aku cuma pandai cakap, tapi aku tak boleh buat apa-apa. Aku cuma pandai cakap, mengumpat pun tak boleh berhenti. Aku cuma pandai cakap, tapi aku lemah dalam berbuat ibadat, buat baik dengan kau ya Allah. Urusan dunia aku tak pernah lemah langsung. Dosa aku banyak, ujub, riya, sum'ah, hubud dunia, tamak, hasad. Tuan-tuan, bukan semayang saja wajib. Tinggalkan riya, wajib.
Bukan puasa Ramadan saja wajib. Tinggalkan sombong, wajib. Bukan zakat fitrah saja wajib. Tinggalkan hasad, iri, wajib. Sampai Nabi ugut kita. Kalau ada sombong dalam hati, walaupun sebesar zarah, apa kata Nabi? Haram dia, diharamkan untuk masuk syurga Allah. Ini yang kita takut. Besok kita cakap dengan Allah apa? Rabbana absarna. Tuhan kami dah tengok dah azab Kau ya Allah. Wa sami'na. Ya Allah, kami dah dengar orang yang menyesal, Orang yang melolong-lolong dalam neraka, minta tolong, menjerit, kami dah dengar, ya Allah. Kita cakap apa dengan Allah? Farji'na na'mal salihah. Ya Allah, boleh tak Kau hidupkan kami balik? Kami nak semayang sunat, ya Allah. Kami tak nak buang masa dah. Allah tanya nak buat apa balik? Na'mal salihah. Inna muqinun. Kami dah yakin dah ya Allah. Tapi tak gunalah tuan-tuan sebab dah mati. Kemudian kata ulama, peragut yang ketiga, tubuh badan kita akan diragut oleh cacing dan ulat-ulat. Tuan-tuan, kita tak tahu kita mati macam mana. Kita ingat kita hebat. Setelah kita masuk dalam liang lahat, baru kita tahu. Kita ni Allah muliakan atau tidak? Tuan-tuan, tubuh-tubuh yang Allah muliakan dalam dunia, lalu dia muliakan di alam barzakh. Tubuh Sayyidina Rasul tak reput, tuan-tuan. Tubuh sahabat-sahabat Nabi tak reput. Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Osman. Tubuh-tubuh syuhada Uhud tak reput, tuan-tuan. Sebab itu, besok di Padang Mahsyar, kita pernah dengar cerita orang yang bertelanjang kan? Nabi bertelanjang ke, tuan-tuan? Sahabat-sahabat bertelanjang ke? Syuhada bertelanjang ke? Orang soleh bertelanjang ke? Tuan-tuan, saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Saya selalu cakap, Allah hidupkan saya 50 tahun lebih. Tuan-tuan, ada yang umur 60, ada 70. Selama kita hidup ni, berapa kali kita resah dengan Allah? Ya Allah, besok aku kat sana, aku ni telanjang ke tidak, ya Allah? Pernah tak kita resah dan kita mengadu dengan Allah hal ini kepada Allah? Ya Allah, besok apakah Engkau telanjangkan aku di Padang Mahsyar? Ataupun Engkau berikan aku juga kemuliaan pakaian seperti mana Engkau telah muliakan orang-orang yang telah Engkau muliakan, ya Allah. Tapi kita tak pernah resah kan? Telanjang lah. Akhirat cerita lain. Dunia cerita lain. Sebab itu jaga-jaga, tuan-tuan. Kedua, apa kata ulama? Iaitu mereka ini gairah dalam menuntut ilmu, tetapi tidak mahu beramal dengan ilmunya. Kita himpun ilmu, cari ilmu, tapi ilmu yang ada pada kita, kita tak mampu nak amal. Tak mampu nak amal. Tuan-tuan, saya selalu ukur diri saya dengan sifat dan peribadi saya. Kita kadang-kadang bawa kereta, orang horn kita, orang impit kita, naik amarah kita. Tuan-tuan, kalau pemarah ni tak boleh buang sampai sekarang, kita orang soleh ke? Saya nak tanya diri saya tanya tuan-tuan, pemarah-marah itu diluluskan ke oleh syarak? Syarak benarkan ke? Syarak luluskan ke marah itu? Sehingga kan kita memaki-maki di dalam kereta, tuan-tuan.
Tuan-tuan, orang yang kita maki tu, hukum memaki tu, dosa ke pahala? Wajib tak kita minta maaf dengan orang tu, tuan-tuan? Mana nak cari orang ni, tuan-tuan? Orang yang kita maki semasa kita bawa kereta, kita nak minta maaf dengan siapa ni? Kita nak cari kat mana ni? Memang kita semayang. Memang kita puasa. Memang kita pergi umrah. Tapi ada satu peragut yang disebut oleh ulama, amal soleh kita akan diragut oleh orang yang kita zalimi. Mana nak cari, tuan-tuan, orang yang kita maki masa kita bawa kereta ni? Ini bukan cerita dunia, tuan-tuan. Ini cerita akhirat. Sampai sana, mereka akan ambil semua amal salah kita. Kita ingat, amal baik kita banyak. Rupa dah hilang, tuan-tuan. Inilah yang Allah sebut muflis. Kita ingat, kita kaya dah. Kaya, Ustaz. Saya pergi umrah. Setahun 3 kali. Kalau ibadat di Mekah 100,000. Saya duduk sana 8 hari dah kira, Ustaz. Banyak juta saya dapat. Tak lama pun. Minggu depannya kita umpat orang. Yang berjuta-juta tu Allah dah bagi pada orang yang kita umpat. Dalam grup WhatsApp kita buka aib orang, kita baca. Habis, dah habis, dah habis. Kita mula buku baru, buku baru, buku baru. Dan kita tak pernah minta maaf pun dengan orang yang kita umpat ni. Dalam hidup kita, berapa orang yang kita buka aibnya dan berapa orang yang kita telah dengar keburukannya. Seorang, 1000 orang. Tuan-tuan, kalau 1000 orang, mana amal soleh kita? Ini dosa dengan makhluk, bukan dosa dengan Allah. Tinggal semayang, dosa dengan Allah. Mengumpat, dosa dengan makhluk. Kalau makhluk tu tak ampunkan kita, dosa ini masih tergantung. Ustaz takut-takutkan saya. Ini yang Nabi sebut. Ini yang Nabi bagi tahu. Bukan saya takut-takutkan, tuan-tuan. Ini kenyataannya. Hadis yang Nabi tinggalkan kepada kita, hadis yang sahih. Dosa dengan Allah boleh selesai. Tinggal puasa Ramadan, selesai. Tapi dosa kita dengan orang, tuan-tuan, itu jaga-jaga. Hutang orang, jaga-jaga. Ingat balik hutang-hutang kita. Kita pernah berhutang dengan siapa? Dah bayar belum? Jangan kita kira ibadat kita sahaja. Hablum minallah, hablum minan nas. Kemudian, apa kata ulama? Apa kata Ibn Qayyim al-Jauziyah? Bersegera melakukan dosa tetapi tidak mengakhiri dengan taubat. Buat dosa rajin, taubat malas. Saya tanya diri saya tanya diri tuan-tuan, dalam bulan ni berapa rakaat sembahyang sunat taubat kita? Saya tanya diri saya tanya diri tuan-tuan, berapa titiskah air mata kita jatuh kerana menyesal akan dosa yang kita buat dalam bulan ni? Ataupun kita sibuk ketawa saja. Ingat, orang yang banyak ketawa dalam dunia, kat sana besok dia menangis. Orang yang banyak menangis dalam dunia, besok kat sana dia akan ketawa. Kerana Nabi bagi jamin dekat kita, air mata orang yang menangis kerana takutkan Allah, air mata ni akan memadamkan api neraka Allah yang akan menjilat tubuh badannya. Kita tanya diri kita memang ada ilmu. Tapi berapa kali aku menangis bulan ni kerana aku takutkan Allah?
Ustaz, saya tak boleh menangis. Ada hadis, tuan-tuan. Hadisnya apa? Kenapa mata kita ni beku tak boleh nangis? Nabi kata, sebab kerasnya hati. Lalu ditanya, kenapa keras hati? Nabi kata, dosa banyak. Jangan tengok semayang saja. Saya selalu cakap dengan diri saya macam tu. Tuan-tuan, kemudian tengok kita dikelilingi dengan orang baik-baik, tapi kita tak dapat mencontohi orang baik. Kita duduk dengan orang ni, kita duduk dengan orang ni, tapi tak beri kesan langsung dalam hidup kita. Apa gunanya orang baik di sekeliling kita, tapi kita tak boleh jadi baik? Jangan sampai, tuan-tuan, seumpama kita duduk di tempat yang baik, tapi kita tak dapat buat baik. Tuan-tuan, kalau tengok perkembangan hidup kita lah, dan hidup perjalanan dunia ni, tuan-tuan perasan tak? Kalau zaman kita muda-muda dulu, hari Jumaat 12.30 ni orang dah ada. Sekarang 12.30 orang tak ada, tuan-tuan. Hari Jumaat. Kadang dah azan, masih lagi kosong. Tak ramai orang. Kalau dulu sebelum azan, masjid dah penuh, tuan-tuan. Kita patah balik. Zaman kita muda-muda dulu, macam mana? Kalau lambat tak boleh masuk masjid. Nabi kata pula, besok, akhir zaman, ramai umat aku tinggal semayang. Tuan-tuan, tuan-tuan ingat tak? Ayat dalam Quran tentang orang semayang tapi masuk neraka juga. Ada? Orang semayang tapi masuk neraka. Ada? Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Tuan-tuan, neraka ini untuk orang semayang. Mana orang semayang? Semayang tapi lalai. Tuan-tuan, sampai sekarang, tuan-tuan, kita semayang Zuhur pukul 2.30, pukul 3.30. Ada rasa bersalah tak? Semayang Asar 5.30, rasa bersalah tak? Semayang Isyak pukul 11 malam, rasa bersalah tak? Allah ugut kita. Allah ancam kita. Fawailul lil musallin. Bukan orang tak semayang. Orang semayang tapi lalai. Tuan-tuan, kita tangguhkan semayang ni sebab apa? Sebab baca Quran. Kita yang semayang Zuhur pukul 3.30 ni sebab apa? Sebab akhirat ke sebab dunia? Tuan-tuan, Nabi bagi tahu kita dah syurga ni sikit je orang boleh masuk. Orang yang sungguh-sungguh aja boleh masuk. Kalau kita tak sungguh-sungguh, kita tak boleh masuk. Kalau main-main, kita tak boleh masuk. Boleh, tapi kena masuk neraka dulu. Sebab apa kena masuk neraka dulu? Sebab kita silap banyak. Kenapa boleh masuk syurga? Sebab kita masih ada iman. Apa kata ulama lagi? Mereka ini sentiasa mengikuti dunia walaupun dunia itu dekat belakang. Mereka meninggalkan akhirat walaupun akhirat itu di hadapan. Saya selalu ingatkan diri saya, dunia tak salah.
Tapi jangan tinggalkan akhirat. Saya selalu pesan dengan diri saya, telah dia sihat, jadikan sihat ni menjadi asbab kita boleh masuk syurga. Kalau ada ilmu, jadikan asbab ilmu ni kita boleh masuk syurga. Kalau ada harta, jadikan asbab harta ni kita boleh masuk syurga. Kalau ada umur, jadikan asbab umur ni kita boleh masuk syurga. Jangan sebaliknya. Asbab sihat yang Allah bagi, kita tak boleh bawa masuk syurga. Rugilah kita, tuan-tuan. Betul lah apa kata Allah. Wal asri innal insana lafi khus. Betul lah kata Allah. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Silakanlah orang yang tungkus lumus, usaha kuat dengan dunia ni sampai dia lupa dengan akhirat. Tahu-tahu orang nak bawa badan dia pergi kubur, tuan-tuan. Percayalah apa yang Allah nyatakan dalam Quran, tuan-tuan. Kita buat asal balik asil. Jangan risau. Kita dah tengok mak kita orang bawa dalam liang. Kita dah tengok orang bawa kakak kita. Kita dah tengok orang bawa abang kita. Apa yang mereka bawa? Mereka bawa duit. Mereka bawa kereta. Mereka bawa pangkat. Mereka cuma bawa amal soleh. Itu pun kalau ada. Kalau tak ada orang lain ragut amal soleh itu. Kalau orang lain ragut amal soleh itu, rugilah kita, tuan-tuan. Tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Sebelum saya tinggalkan tuan-tuan, kita minta lindunglah dengan Allah daripada istidraj. Dapat nikmat, tapi makin jauh dengan dia. Mudah-mudahan nikmat yang ada pada kita jangan jadi istidraj. Nikmat yang ada pada kita biar jadi rahmat. Sihat yang Allah bagi pada kita biar kita dapat dekat dengan Allah. Apa pun yang Allah bagi kepada kita menjadikan kita hampir dengan Allah. Biar kita sedar. Aku ni tak lama ni balik ni. Aku tak lama ni mati ni. Jangan kita fikir hidup aja, tuan-tuan. Jangan kita fikir masa kita lama lagi dengan dunia ni. Dunia ni makin lama dah makin rosak. Apa yang Nabi sebut semua berlaku. Satu. Nabi kata tentang tasik Tigrin tu kan. Dah surut. Nak tunggu apa lagi? Nak tunggu matahari terbit sebelah barat. Itu pun sekejap aja, tuan-tuan. Banyak Nabi bagi tahu kita. Antara alamat tanda-tanda kiamat itu Nabi bagi tahu kita. Berlakunya gerhana. Kalau dulu tuan-tuan 10 tahun sekali gerhana. Sekarang tiap-tiap tahun. Setahun 3 kali, tuan-tuan. Setahun 4 kali gerhana bulan. Gerhana itu gerhana. Dekatnya, ya Allah. Kau nak hancurkan dunia ni. Tapi aku masih tak mampu buat apa-apa. Nabi sebut dalam hadis, antara hampirnya kiamat berlaku gempa bumi. Sana gempa, sini gempa, situ gempa. Tapi tak menjadi apa-apa dalam hidup kita. Nak gempa-gempa lah, nak gerhana-gerhana lah. Aku ada harta, apa aku takut? Aku ada pangkat, apa aku takut? Ingat, besok kalau masuk dalam kubur satu pun tak guna. Melainkan kita berhajat dengan rahmat Allah. Itu tuan-tuan. Jangan lupa berta'awuz dengan Allah. Allahumma inni a'udhu bika من المكر والاستدراج اللهم إني أعوذ بك من المكر والاستدراج اللهم إني أعوذ بك من المكر والاستدراج. Minta lindung dengan Allah.
Itu saja tuan-tuan daripada saya ya, untuk hari ini, dan ini saja kemampuan saya. Lebih dahulu saya mohon maaf kepada jamaah Masjid Fastabiqul Khairat. Dan sebelum saya tinggalkan tuan-tuan, saya mohon beberapa perkara. Pertama, tolong doakan saya, isteri dan anak-anak, menantu dan cucu. Mudah-mudahan kami dapat jadi orang baik dan sentiasa dikurniakan oleh Allah hidup yang baik, mati yang baik, dan selepas mati pun baik. Begitulah doa kita. Bila kita tengok orang meninggal, kita akan cakap semoga dia bersama dengan rohnya, bersama dengan orang-orang soleh. Kita nak itu je tuan-tuan. Tuan-tuan tolong doakan. Kedua, tuan-tuan tolong doakan madrasah saya. Saya ada 3 madrasah. Satu di Kuala Lumpur Baru, satu di Batang Kali, dan satu di Kuala Terengganu. Dan di Kuala Lumpur Baru, mungkin tuan-tuan kenal almarhum orang tua saya, iaitu almarhum Ustaz Fazali bin Hasbullah, iaitu Madrasah Darul Atiq, yang sekarang ini saya sebagai penerusnya. Dan di Batang Kali adalah madrasah saya sendiri, iaitu Madrasah Raudatul Ulum, yang saya asaskan. Dan madrasah almarhum kini telah sampai cecah umur 40 tahun. Dan madrasah saya telah cecah umur 24 tahun. Dan madrasah kita di Terengganu masih dalam pembinaan. Sekarang kami tengah buat surau seluas 11,000 kaki persegi. Tuan-tuan tolong doa saja. Saya minta doa. Saya tak minta harta tuan-tuan. Saya tak minta duit pun tuan-tuan. Saya tak ada minta duit. Saya tak ada minta apa sumbangan pun. Saya cuma minta doa. Tuan-tuan minta doa. Tolong doakan saya. Ya Allah, kalaulah apa yang dia buat ni Engkau redha, tolonglah. Dan insya-Allah, mudah-mudahan Allah mudahkan segala urusan pembinaan. Saya buat ini bukan sebagai komersial, tak ada tuan-tuan. Hampir 24 tahun saya sendiri, kami buat madrasah, kami tak ambil pun. Kami tak wajib apa-apa iuran. Sekolah saya sampai sekarang, saya tak minta api, air apa semua. Orang nak bagi, tak bagi tak apa. Kami tak pernah berkira pun. Alhamdulillah, Allah masih lagi bantu madrasah kita. Sampai sekarang. Saya bukan ada bisnes tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan cek lah dengan jamaah yang terdekat dengan saya. Saya bukan ada petropam ke, sawit ke, tak ada. Memang ini kerja saya dan perjalanan saya. Sebab apa? Saya nak besok kalau saya mati, ini menjadi jariah atas kita. Kita ni bukan orang baik tuan-tuan. Sombong tak boleh buang sampai sekarang. Baik apa kita? Saya lah. Pemarah tak boleh buang lagi. Macam mana kita kata orang baik? Jadi ada peluang kebaikan yang kita perlu buat sebagai jariah kita. Kita teruskan aja lah. Itu saja. Dan kemudian yang terakhir, jadi saya rasa pihak masjid pun telah maklum. Saya memang pergi ke mana-mana, saya tak terima apa-apa sagwati daripada masjid. Jadi tak payah nanti nak, Ustaz, ini sagwati masjid, memang saya tak terima, saya minta maaf. Jadi tuan-tuan, jadi tolong doakan saya. Sebab saya datang, saya beritahu tuan-tuan pada awal, saya datang ni bukan tu tujuan saya. Bukan tujuan saya, tapi tujuan saya nak silaturahim. Bukan atas tujuan saya nakkan habuan dunia dan sebagainya. Mana saya mampu saya buat. Tuan-tuan tolong doa dan terus doa. InsyaAllah tuan-tuan, mudah-mudahan Allah kumpulkan kita malam ni. Mudah-mudahan Allah kumpulkan kita juga dalam syurganya insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Kami mohon kehadratmu ya Allah, berikan kekuatan atas kami ya Allah untuk melakukan ketaatan dan meninggalkan kejahatan dan kemaksiatan ya Allah. Ya Allah, kami bukan tidak mahu melakukan taat dan bukan tidak mahu untuk meninggalkan maksiat, tetapi kami tak kuat ya Allah. Tolonglah kami ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, amalan kami yang sedikit ini ya Arhamar Rahimin, tolonglah terima ya Arhamar Rahimin. Jangan kau tolak ya Allah, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, berkatkan hidup kami, hidup kedua ibu bapa kami, hidup keluarga kami, hidup adik-beradik kami, Ya Allah. Ya Allah, jika masih ada adik-beradik kami yang masih Engkau belum berikan hidayah kepada mereka, Ya Allah,
Berilah hidayah kepada kakak kami, ya Allah. Berilah hidayah kepada abang kami, ya Allah. Seperti mana Engkau telah beri hidayah kepada kami, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, dulu Engkau kasihankan kami, ya Allah. Kami dalam kejahatan, kami bukan orang masjid, ya Allah. Tapi sekarang Kau pilih kami menjadi orang masjid, ya Allah. Pilih juga abang kami, ya Allah. Adik kami, ya Allah. Agar mereka juga di dalam hidayah dan taufik-Mu. Agar mereka juga dalam kebaikan, ya Arhamar Rahimin. Ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa qalban khashi'an wa yakinan sadiqa wa dinan qayyima wa rizqan halalan tayyiba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.